panggil sekarang Maria Manado, tapi nama yang sebenarnya Lisbeth Mandagi. Itu nama saya yang sebenar. Akan tetapi karena masuk filem susah katanya nak panggil saya Lisbeth. Takut orang Malaysia tak boleh nak sebut nama itu. Jadi kebetulan Maria Hertogh pula ada kes di Singapura. Jadi diambillah nama Maria itu, Maria dari atau Maria of Manado. Tapi dipendekkan sudah jadi Maria Manado. Jadi lekatlah sampai sekarang Maria Manado. Dulu saya dibesarkan di Makassar. Akan tetapi dekat Makassar tu ada riot, pertempuran antara Belanda, Westerling generalnya, dengan penduduk Makassar. Jadi hari-hari adalah tembak menembak, kita pun takut, lari ke Jakarta. Ke Jakarta kebetulan memang bapa saudara ada di Jakarta, jadi kami pun tinggal dengan bapa saudara. Dalam pada itu ada teman-teman kata, nak pergi Singapura, katanya ada fashion show. Awak nak tak? Saya memang dari kecil nakkan sangat pergi ke luar negeri. Nak pergi Singapura lah, nak pergi ke London lah, nak pergi Amerika, nak pergi ke mana-mana. Jadi bila terdengar katanya nak pergi ke Singapura, saya kata okeylah, saya nak ikut. Tapi orang kata pakai fashion show. Saya tak tahu, saya tak pernah naik catwalk, tak pernah naik atas pentas pun tak pernah, hanya waktu di sekolah. Itu saja. Tapi selain nanti dia orang ajar. Pakai kebaya, saya tak pernah pakai kebaya seumur hidup. Tak pernah pakai kebaya dengan sarung. Selalu pakai dress orang sana lah, biasa begitu. Habis itu dia orang ajar. Kebetulan ada satu bintang filem yang terkenal sekali dulu, nama dia Fifi Yong. Jadi dialah yang mengajar. Dia mengajar bagaimana nak pakai kebaya, nak pakai sarung pula, sarung berwiron. Orang Indonesia kata berwiron, yang berlipat-lipat macam kipas tu. Fashion show. Dia orang adakan kebaya queen competition. Jadi saya disuruh masuk. Masa itu saya umur 18 tahun. 18 tahun pun bodoh, tak pandai, tak macam 18 tahun sekarang udah dewasa betul. Kita 18 tahun masih kecil lagi. Masih okey masuklah. Masuk, menanglah. Macam mana dia orang buat, tapi menanglah. Bila saya sudah dimahkotakan kebaya queen, dapatlah tawaran untuk main filem. Jadi itulah startnya bagaimana saya masuk dalam filem. Waktu saya ambil screen test dengan Tan Sri L. Krishnan, sekarang Tan Sri L. Krishnan, dulu dia Mr. Krishnan dulu. Dia kebetulan waktu itu dia buat filem penghidupan. P. Ramlee hero-nya, Rukia Jafar jadi heroinnya, orang jadi anak kampung. Jadi ambillah film test, screen test saya lulus terus masuk dalam filem itu. Jadi gadis kota. Jadi gadis kota, film itulah film saya yang pertama, penghidupan dengan P. Ramlee dan Rukia. Filem yang kedua Pulau Mutiara. Habis itu saya pindah dari Shaw, saya pergi ke Chris Film. Dari Chris Film tukar jadi Cathay Chris Film. Saya habis main film, dalam Cathay Chris Film saya pun bersarah. Waktu saya mula-mula masuk dengan show, gaji artis-artis dulu cuma 250.
100 lebih dapat bonus 250. Tiap-tiap filem dapat bonus. Jadi saya dapat istimewa. Dapat gaji 250, bonus 500. Wah, dah besar lah tu. Habis tu waktu itu Shaw Brothers punya quarters tak siap lagi. Saya sesudah barangkali habis penghidupan, saya pun tak berapa ingat lagi. Shaw Brothers punya quarters pun siap, saya pun pindah ke situ. Saya yang salah satu dari seorang yang pertama pindah ke situ. Saya, P. Ramlee, Siput Sarawak, waktu itu Siput dengan Romaino, Kasma Buti, yang lain-lain itu kemudian. P. Ramlee pun dikasih. Kalau malam-malam dengarlah dia main gitar, menyanyi. Pasal saya satu deret dengan dia. Saya ujung sana, Siput Sarawak ujung sini, Ramlee tengah-tengah. Dia orang bujang. Waktu itu dia bujang lagi. Saya duduk di quarter Shaw Brothers sampai saya berhenti habis kontrak dengan Shaw Brothers, saya pindah ke Chris Film Production. Selama itu tinggal di quarters lah. Tidak berapa lama saya dengan Cathay Film Production, dengan Chris Film Production, bos kita Mr. Alok campur pula dengan Mr. Lokwanto. Jadi Mr. Lokwanto dari Cathay. Jadi company itu dijadikan Cathay Chris Film Production. Kita pun buat filem Pontianak. First film Pontianak tu was a box office. Habis tu sambung pula lagi satu Pontianak, sambung pula lagi satu Pontianak. Itu sampai 3 Pontianak buat dengan Chris. Film Pontianak was a box office. Filem Melayu tak pernah ditayangkan di Cathay Cinema. Tapi Pontianak kena ditayangkan di sana lebih dari 1 bulan. Main di sana. Habis sampai ada yang pingsan. Ada waktu Mr. Lokwanto tengok filem itu, dia sendiri pun seram. Dia kata, I don't want to see this film anymore. Dia tak mau, dia takut. So itulah sebabnya kita orang buat lagi filem yang kedua dan yang ketiga. Ibu datang sebelah pada saya. Filem yang Pontianak, yang first Pontianak tu ditayangkan di Indonesia. Diorang tukar namanya ke Comel. Sebab apa nama Comel tu? Perempuan yang jadi Pontianak tu namanya Comel dari kecil-kecil kerana rupanya odoh sekali. Jadi bapak angkat lah sebab budak ini Comel ini diambil di hutan. Jadi bapaknya namakan dia Comel. Jadi waktu di Indonesia dia orang tak pakai Pontianak, dia orang pakai Comel. Tetapi di Indonesia pun bukan Pontianak, Kuntilanak. Dan dia orang tak mau, yang saya dengar ini saya tak tahu how far it is true, saya pun tak tahu ya. Tetapi saya dengar katanya dia orang tak mau di orang Indonesia percaya
hantu-hantu. Itu sebabnya tidak dinamakan Pontianak. Yang sebenarnya Pontianak ini kalau saya kecil-kecil saya dengar ceritanya Pontianak. Bagaimana datang dari Pontianak? Dari ibu yang mengandung meninggal dengan anak dalam perut. Itu namanya Pontianak. Jadi diorang mungkin karena itu diorang tak mau namakan Pontianak. Pontianak tu waktu jadi comel tidak menyusahkan saya. Sebab saya sendiri boleh buat. Art director sudah tunjuk saya bagaimana nak buat dengan dia punya apa tu? Lupa nama dia tu yang ditampal-tampal boleh buat semua tu dengan makeup, dengan gigi dicat-cat apa semua itu semua. Itu semua saya boleh buat. Itu tidak menyusahkan saya. Yang menyusahkan saya yang hantu tu. Itu yang menyusahkan saya sebab tampal pakai gam lah, pakai kapas lah, pakai apa. Itu menyusahkan saya. Berjam-jam. Art director tu pening-pening kepala dia. Dia baring berjam. And then dulu tak tahu you all sekarang tak tahu macam mana ambil filem sekarang. Boleh ada dia punya mesin ke apa what you call it. Saya pun sudah out of touch. Jadi saya maafkan saya kalau saya tak dapat bercakap dengan yang sebenarnya bagaimana yang harusnya. Akan tetapi dulu satu reel satu frame nak transformation dari comel yang itu tu ke Pontianaknya sikit pasal dia transformation kan. Itu dia saya tak boleh tahan. Baring, tak boleh bergerak tu. Tak boleh bergerak. Director sendiri yang buat dengan art director. Saya berkahwin dengan almarhum Sultan Abu Bakar. Filem-filem saya semua diberhentikan tayangan. Tetapi yang sebenarnya almarhum dulu yang Maha Mulia Sultan Abu Bakar titah kalau dalam negeri saya kalau boleh jangan ditayangkan. Di luar daripada negeri saya bukan kuasa saya. Jadi dia tak ada halangan soal itu. Akan tetapi mungkin out of respect dia orang berhentikan tayangan gambar-gambar saya. Semuanya gambar-gambar saya Jadi sesudah almarhum mangkat, saya berhubung dengan Ho Alok, my old boss. Dia kata, Maria, what about your film? Okay, wait, Mr. Alok, wait. Dia kata, but your old man gone already, what? Yes, my old man is not here anymore, but I still have got his son, the present Sultan. So I have to discuss with him. Saya mengambil masa sedikit nak menghadap tuanku, nak menghadap Sultan. Saya tak boleh lah nak pergi terus-terus, nak pergi menghadap, kena tunggu masa. Nah, sepeluang saya pun dapat menghadap. Habis itu titah kata nanti that we can discuss. Titah begitu. Tidak bagi keputusan pada saya. We can discuss. Berarti tidak pun tidak, iya pun tidak pada pandangan saya. Jadi saya pun balik pada Mr. Alok. Saya kata, wait Mr. Alok, wait, you wait. Wait, dia tak sabar. Tahulah, filem-filem saya bukan satu saja, bukan Pontianak saja yang pada dia. Pontianak ada 3 series. Ada filem Singapura pun pada dia. Ada filem-filem yang dulu-dulu Selamat Hari Raya lah. Apalagi lain-lain filem yang Chris production punya films. So, dia pun ambil sewa truk. Masuk dalam truk. Antar pergi Lombok, buang. Dia pindah pada kebetulan. Saya pun tidak menyalahkan dia. Kebetulan dia pun sudah
business down. Jadi tiap kali dia nak pindah, dia kena ambil truck. Tahu lah ambil truck film, you faham lah sendiri film, dia punya negatif lah, dia punya itulah, dia punya inilah. Berapa-berapa satu reel, dulu film besar-besar, reel dia besar-besar. Bukan macam sekarang. Dulu satu reel besar, nah macam ini satu. Belum negatif dia lagi. Jadi dia pun ambil lori, buang kat Lombong, semua buang. Bila saya telefon dengan dia, I said, tuanku said can be discussed. Oh, I've thrown them all in the Lombong. I said, aduh Mr. Alok, saya rasa macam saya nak pengsan. Lutut saya semua lemah. Just coba bandingkan sendiri, filem saya begitu banyak yang pada dia tu, dia dah buang semua. Bukan saja filem Pontianak, tapi yang lain-lain lagi. Tetapi apa nak buat? Dia dah buang. So itulah ceritanya riwayat filem-filem saya. Yang kalau ada tu pun pada show lah. Yang filem dulu-dulu dah lama dia orang dah bakar, dah lama dah buang. Jadi tak ada kalau saya rasa satu reel pun saya dah tak ada. Maria Manado Production yang sebenarnya Maria Manado Production itu banyak pakai nama saja, duit tak ada. Ada sikit-sikit pakai duit. Sikit-sikit pakai duit sampai saya sudah bersara habis filem pun masih dia orang antar bil dekat saya nak bayar. Utang. Bayarlah ansur-ansur tiap-tiap bulan bayar 5,000. Sampai habis. Just imagine dari dulu tu, dulu 5,000 banyak duitnya, tapi duit tak ada, nak bayar banyak-banyak tak boleh. Bayarlah sikit-sikit utang. Jadi itulah cerita film production. Kalau bercakap pasal Siti Zubaidah, saya malu nak bercerita. Pasal apa? Saya sendiri tak pandai. Belajar pun belajar macam itu, bukan macam sekarang. Ambil beria-ria belajar betul-betul. Kita belajar lebih kurang, belajar dekat situ saja. Belajar kita okeylah, okey jalan-jalan. Jadi bila saya tengok balik ke sana, saya tengok balik filem saya kata, Allah mak, saya malu tengok filem saya. Sampai saya tak tidur. Malam-malam tak tidur belajar Hindustan. Nak belajar cakap Hindustan. Sampai dekat set pun masih terlupa-lupa lagi bercakap. Lagu-lagu Hindustan tu apa boleh buat, terpaksa lah. Dalam malu-malu nak bergerak, saya ni pemalu. Nak bergerak, nak buat lebih-lebih sedikit macam filem aktris Hindustan tu. Saya nak cuba tapi malu, tapi buatlah juga terpaksa, apa nak buat. Kalau nak hafal malam, saya satu malam main playback nak hafal. Kalau tidak, walaupun suara orang lain ya, tetapi mulut nak serupa juga, bukan mulut ke lain, wording ke lain. Itulah dia filem tu. Tapi saya pergi ke Bombay buat filem tu. Oh, menghafal dialog tu kenalah. Tempo-tempo dulu bukan macam sekarang ya. Saya tidak merendahkan dulu, mengagungkan sekarang, atau merendahkan sekarang atau mengagungkan dulu. Tapi dulu kita dibagi skrip on the spot. Bagi piece of paper, okay, learn kat situ. Kita kena hafal situ lah. Hafal dekat situ. Bukan macam sekarang, caranya pun saya tak tahulah. Tapi terdulu kita orang dapatlah satu piece of paper, okay. Banyak kritik atas diri saya, mengkritik saya sendiri sebagai
pelakon dalam filem tu. Oi, tak patut begitu, patut gini. Apa yang kurang nih? Sendiri mengaku kekurangan. Baik, kita orang baik dengan P. Ramlee. Tapi saya tak pernah main bersemuka dengan dia. Saya main satu filem dengan dia, Penghidupan, tetapi saya tak bersemuka dengan dia. Saya berhadapan dengan Dayang Haris, P. Ramlee dengan Ruqyah Jaafar. Jadi saya, walaupun kami dalam satu filem, tapi tidak bersemuka dalam filem. Tapi kita baik, kawan baik. Tambah pula dengan dia kahwin dengan Saloma. Saloma my best friend. Saya tidak pernah menyesal, walaupun saya sudah tua begini, muka pun dah berubah, badan pun dah banyak berubah. Akan tetapi bila jumpa orang-orang di jalan, dia orang, saya tahulah, oh ini tentu kenal saya ni dia. Habis tu tengok. Mana? Itu saya dapat fahamkan. Ada yang tanya straight. Ada kalanya saya bukan. Kenangan takut tu pernah saya naik kuda, filem naik kuda, takut jatuh dari kuda. Dan ada pernah saya buat filem, my own production, Raja Persiung. Saya kena bergolek dari atas gunung, bergolek turun ke bawah. Tengah-tengah tu ada batu besar. Jadi director pesan, Maria, you be careful lah, when you roll down, be careful of that big stone. Besar batu. Itu aku kena ini dia, kepala aku pecah lah. InsyaAllah tak ada apa. Itu selain dari itu tak adalah yang mengerikan. Dulu filem 3 bulan. Kita buat filem 3 bulan. Nanti cameraman pesan lah, especially cameraman Wasu tu. Dia tu, Maria, tidur cepat malam ini, tomorrow close up. Pasal dia nak cantik, dia tak nak tu. Dia tak cantik. Kamera dia, gambar dia tak cantik. Dia nanti bagi tahu. Kemudian director dulu pun banyak menolong. Kita orang dulu tak ada. Kita orang tak bebas berjalan di jalan. Kita orang tak bebas. Sama dengan Kasma pun begitu juga. Dia cerita dengan saya. Dia kata Maria, dia kata, saya tak berjalan. Jadi saya pun kena dia yang senior sebelum saya. Jadi saya ikut dia jugalah. Dia pun orang Indonesia. Suaminya orang Ambon, orang Indonesia juga. Jadi dia yang banyak ajar dengan saya, Kasma Buti. Oh tak berjalan, dia kata orang tak berjalan. Jadi kalau dia berjalan tu agaknya peminat semua nanti keluarlah tengok kan. Dulu tak ada, kita tak ada itu dulu. Kita orang tak ada soal kesihatan ke apa tidak. Kalau kita outdoor shooting, kalau awak ada kereta, nasib awak baik, awak naik kereta lah awak. Kalau awak tak ada kereta, naik truk lah. Kalau awak baik dengan director nanti tumpangkan kereta dengan dia. Kemudian makan, untuk saya selalu kalau outdoor shooting, saya bawa bekal. Bawa roti dari rumah, bawa minum dari rumah. Kalau saya main dengan Nordin Ahmad, saya kongsi dengan dia. Kongsi makan dengan dia. Masa saya tak berlakon, saya cuci baju, setrika baju, kemas rumah, jaga anak, masak, buat apa kerja atau tidak, saya tanam bunga, tanam cabai ke apa, ambil tong. Dulu duit tak ada,
ambillah tong-tong ke tintin kosong tu, taruhlah pasir, taruh tanah kat situ, tanamlah apa. Serai ke, daun pandan ke. Saya mengucap ribuan terima kasih kepada peminat-peminat saya, peminat-peminat setia. Walaupun saya sudah berumur sekian ini, badan pun dah berubah, rupa pun dah berubah, tetapi masih lagi peminat setia. Kalau jumpa-jumpa di jalan, ada kalanya dia orang tanya, Maria Manado ke? Ya, buat apa sekarang? Tinggal di mana? Umur berapa? Masih tanya saya. Ucapkan terima kasih banyak-banyak yang masih ingat dengan saya walaupun dah begini lama. Saya dah begini tua, masih lagi ingat. Kalau dia orang tanya, nak ambil gambar, ambil foto, nak unjuk tu, nak unjuk mak. Bukan untuk dia nak unjuk tok, dia nak unjuk mak dia. Tapi saya bagi jugalah. Terima kasih.